Nama saya Lim Tatwa, saya penolong pengarah bagi bahagian franchise dan jualan langsung KPDN. Sesi pit stop session adalah sesi-sesi sepanjang program FIM ini, di mana syarikat-syarikat franchise, Persatuan Franchise Malaysia dan juga KPDN akan menjelaskan ataupun mempromosikan servis ataupun perkhidmatan-perkhidmatan yang diberilah serta juga package-package yang ditawarkan oleh syarikat-syarikat franchise tempatan dan internasional yang berada di FIM hari ini. Ya. Ya, saya Andrew Tay daripada IBFS. Untuk as a marketing director, hari ini kita berada di FIM dan juga apa yang manfaat yang bagi kepada FIM bagi kita untuk di sini disebabkan franchise. Franchise adalah satu perniagaan yang bagus, yang sistem yang bagus yang membawakan manfaat kepada masyarakat.